Fuyo gelak bosku. Gelak pun tak apa, dengar suara saya. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Satu lagi video kita nak buat. Kita nak pergi tengok Yamaha R15 selepas kita outstation selama 3 bulan. Ya, betul. Ya, okey. So ini adalah lebih kurang kali ke 3 ataupun 4 kali kita nak pergi tengok motosikal kita yang kita tinggal lama. Dulu kita dah tinggal 4 bulan, 5 bulan. Lepas tu kita tinggal balik 3 bulan, kita tinggal lagi 2 bulan dan sekarang kita tinggal lagi 3 bulan. Okey, mileage motor tu lebih kurang 5000, 6000 sahaja dan esok mungkin saya akan buat satu video servis kali ke 10. Ha, okey, untuk Yamaha R15 tu. Sebelum saya tinggal motor, saya jenis tukar minyak hitam. Haa, ok. Itu style saya. Ok, saya tukar minyak hitam. Ok, lepas tu tinggal balik. Lepas tu, walaupun tak sampai pun 1000 kan? 3000 kah? Service date, terus kita pergi tukar minyak hitam. Itu berapa ratus ya? Berapa ratus lah rasanya? Haa. Dua ratus, tiga ratus pun tak sampai kan? 200, 300 km/jam pergi tukar minyak hitam, tinggal motor. Soalnya macam tu lah kami. Okay, so kita akan tengok sekejap lagi motor apa yang jadi. Habuk macam mana, motor ada ke tak ada. Jom helmet ada tengok. Ke tak ada helmet. Haa, helmet kah? Sebab kadang-kadang biasalah kan, bila motor tinggal lama, kucing berkeliaran di kawasan tu, dia pergi kencingkan helmet kah. Yang tu tak nak lah kan. Apa, sekejap lagi kita tengok. Okay, so kita tinggal motor di kediaman yang selamat. Jadi apa-apa pun, jom kita tengok motor sekejap lagi. Tapi sebelum tu, ada benda saya nak cakap. Okay, bila kita tinggal motor lama ni kan, kita letak lock, betul tak? Okay, kalau motor-motor mahal ni kadang-kadang kita letak lock. Okay, terpulang kepada tuan-tuan dan puan lah. Kalau letak lock, letak. Tak letak, sudah. Okay, tapi kalau tuan-tuan pun letak, bila tinggal lama, benda tu besi. Bila besi, bila lama tak main, dia akan jadi stuck. Okay, dia akan jadi lekat-lekat. Dia akan jadi tak smooth. So, dia boleh lekat kadang-kadang. So, apa cara dia? Kita letak minyak pelincir. Okay, untuk kita bukakan dia balik. Okay, ataupun kalau tak ada minyak pelincir, gunakan kekerasan tangan anda. Buka dulu lock tu. Asalkan boleh buka saja. Lock tak apa, boleh beli lain. Tak boleh buka, sama-sama pening eh. Haa, betul tak? So, apa komen? What is on? Untuk nak tengok motor ni. Okay, kita memang rasa terujuk. Okay, sebab kita pun nak beli barang-barangan yang kita nak tukar seperti minyak hitam, filter dan juga coolant. Ya. Tetapi kita orang nak tahu bahawasanya di zaman-zaman sekarang ni banyak cabarannya, seperti kita terpaksa meninggalkan motor sebab kita kerja banyak. Dan kita pun mematuhi segala SOP dan arahan, betul tak? Betul. So tetapi ingat servis lah motor anda kalau tinggal lama. Sebab kita tak tahu dia dah lama minyak hitam tu dia jadi berair kan. Sebab dia kalau kita bubuh semi sintetik apa-apa, dia semi saja. Haa, mana muka saya? Tak nampak pun. Tapi tak apa. Itu saja nasihat ya. Sila tukar minyak hitam. Okay, kita tak tahu mixture tu dah okey ke tak okey lagi ke. Kan? Kalau fully, maybe okey kan. Maybe okey lah kot sebab dia fully. Tetapi kalau semi memang confirm lah. Setakat ni kami hanya menggunakan semi ataupun fully sintetik saja. Tapi untuk kali ni kita akan menggunakan fully static Hi-Ref 914. Okay, kalau tak silap saya 540. Okay, dia punya apa tu 5W40 lah. Dia punya rate untuk minyak hitam. Okay, so Bagus. One hour later. Sekejap lagi kita akan tengok lah. Okay, sekejap lagi kita akan tengok apakah kondisi motor tu. Ini just video pendek saja sebenarnya. Okay, macam saya cakapkan tadi, kalau lock tu lekat, letaklah pelincir sikit. Kita nak bagi dia boleh, okay, boleh bergerak dengan smooth lah. Kalau tak boleh, kita paksa dia terbuka dulu. Okay, walaupun saya tak pergi lagi pun sebenarnya. Okay, kita paksa terbuka dan nanti baru kita letak minyak pelincir. Kalau tuan-tuan tak ada minyak pelincir di tangan tuan-tuan sekarang. Okay, jom kita pergi tengok apa lagi kita tunggu. Dah tak sabar kan nak tengok kan. Haa, mari saya tunjuk bosku, mari saya tunjuk. Ini dia bosku, tiba-tiba dia jinak pula ni. Aduh, komen kat bawah sekejap nak bawa balik ke tak? Kecil ni. Hey, okay, ini dia bosku. Motor yang sudah kita tinggal selama hampir 3 bulan. Okay, so kita bagi Warizwan main dengan kucing tu sekejap. Dia agak jinak. Okay, so kalau kita tengok kondisi dekat sini, Allahuakbar. Berhabuk. Tu dia kalau kita boleh tengok macam motor, Allahuakbar. Allahuakbar kan. Tu dia bosku, berasap bosku. Nampak.
Okey, tu dia. Dengan rim satu, rim pula dengan helmet satu terjatuh dekat bawah. Okey. Ada bulu kucing siap dekat dalam tu. Alamak. Oh. Fuyuh, bosku. Tengok, tengok. Tengok rim macam mana bosku. Fuyuh tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ni, ni, ni. Allahu Akbar. Nampak satu balik bosku. Ni. Allahu Akbar. Walau bagaimanapun, ni setakat ni. Okey, kalau lah okay, dia berlaku ketat ke apa ke. Sebenarnya kita paksa dia keluar dulu. Lepas tu kita letak minyak perinci nanti. So kalau kita tengok kebrik semua selamat, motosikal berada dalam keadaan yang baik. Jom kita tengok start pula. Dia hidup, tak mahu hidup. Jom. So jom kita tengok. Kunci kita masih berfungsi. Oh, berfungsi dengan baik lagi bosku. Okay, thank you, thank you. Guna dah lama dah ni. Jom tengok start pula. Tengok start. Saya dah masuk kunci tu. Kita kasih. Oh, hi buddy. Tak ada terpadam-padam apa pun tak ada ni. 6211 mileage. On ignition. Alamak bosku. Baru lah. Satu kali kita panggil tekan starter prak. Baru start bosku. Macam baru bosku. Macam baru. Oi, terbaik. Macam motor baru keluar kedai. Yamaha R15 ni memang terbaik lah. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, lagi 2 bulan sahaja motosikal ini genap tahun keduanya. Tapi bateri masih belum lagi ditukar. Betapa tahannya bateri standard Yamaha R15 daripada kilang. Belilah Yamaha R15. Mesti takkan menyesal bosku. Tapi R15 dah naik harga sekarang bosku. Dah naik harga pula. Lepas tu stok pun tak banyak, kena tunggu juga kan. Kalau kita masuk dekat dalam grup. Aduh. Bak kata Wah Rizwan collecting dust, betul tak? Sebab itulah kita beli awal lah tu. R15 keluar kita terus beli. Sebab kita dah tahu. Sebenarnya kita takkan tahu motor-motor macam ni akan stok pun kurang. Betul kan? Ni terbaik tu. Sekali tenang saja. Sekali tenang saja dengan lampu depan berfungsi dengan keadaan yang baik. Okey, tapi break kita dengan main sikit sekejap lagi. Tunggu enjin panas dan kita gerak. Enjin bunyi sedikit kasar, mungkin minyak hitam lama. Dan esok kita akan masukkan minyak hitam, coolant dan juga filter yang baru. Okey, kenapa kita nak masuk coolant? Mesti tuan-tuan tertanya. Spare tank minyak, okey, minyak coolant. Okey, ataupun air coolant. Air coolant. Bak kata Warizon, air coolant minyak. Di dalam spare tank bawah sudah sampai ke paras low. Okey, sebelum kami tinggal motor ni pun dah di paras low. Apatah lagi sekarang. Okey, bila air itu tersejat. Okey, sebabkan kita tinggal lama. Okey. Saya rasa setakat ini sahaja dulu video. Esok pula kita akan sambung dengan penukaran minyak hitam. Tuan-tuan dah tengok habuk, dah tengok saya buka lock, dah tengok saya start. Sekali ignition saja pop, enjin terus start macam motor baru keluar kedai. Okey, tapi habuk dah banyak sikit. Esok kita cuci, kita tukar sikit minyak hitam, filter dan juga minyak kulit, dan semua nak akan jadi settle-settle belakang. Okey. So terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk like, subscribe juga share. Okey. Yang penting follow setiap video baru kami nanti. Okey, terima kasih. Bye-bye bosku.